Tuan Muhammad Seremban. Terima kasih Datuk Sri Doktor uh, Dr. Yang Dipertua. Terlebih dahulu saya menjunjung kasih ke bawah Duli Yang Maha Mulia Yang Dipertuan Agong atas titah ucapan tuanku pada hari Isnin yang lepas. Pada hari ini 8 hari bulan Mac merupakan satu tarikh yang amat bermakna terutamanya kepada rakyat Malaysia. Yang pertamanya, 8 hari bulan Mac ini merupakan Hari Wanita Sedunia. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan Selamat Hari Wanita kepada semua ahli-ahli parlimen wanita khususnya dan semua rakyat Malaysia yang uh, wanita tidak lupa juga kepada setiausaha Dewan Rakyat dan timbalan-timbalan setiausaha Dewan Rakyat yang bertugas pada petang ini dan juga pegawai-pegawai pegawai-pegawai uh, parlimen dan semua kaki tangan awam uh, dari golongan wanita kita harap wanita ini kedudukan mereka diperkasakan dan kita akan terus menyokong perjuangan hak untuk menuntut perjuangan untuk menuntut hak untuk wanita. Kita harap tak lama lagi kemungkinan dalam Dewan Rakyat ini, setahu saya belum ada sejarah wanita memegang jawatan speaker ataupun timbalan speaker. Kita harap satu hari nanti tak berapa lama lagi mungkin ada wanita yang duduk di atas sana mempengerusikan Majlis Dewan Rakyat. Kerana Kerajaan Negeri Serangoon merupakan negeri pertama di Malaysia yang telah melantik seorang wanita sebagai speaker Dewan Undangan Negeri saya lihat ada satu uh, kenyataan daripada Yang Berhormat Rembau pada hari ini yang menyatakan mungkin salah satu patlamat dalam TN50 ialah melihat mungkin wanita menjadi perdana menteri menjelang tahun 2050. Tetapi bagi saya ini merupakan melambangkan satu apa ni mindset dalam barisan nasional bahawa wanita pada hari ini masih belum layak menjadi perdana menteri. Padahal di sebelah kita kita bersedia. Kita bersedia mem Nyokong Pematang Pau Menjadi Perdana Menteri Kalau kita diberikan mandat Tak payah tunggu sampai 2050 PAU-14 pun boleh Wanita menjadi Perdana Menteri Kalau kita diberikan mandat Yang kedua Datuk-Datuk Hari ini juga merupakan Ulang tahun yang ketiga MH370 Yang kita telah uh, bertafakur Pada pagi tadi Dan saya berharap uh, Pihak kerajaan Malaysia Akan terus menjayakan ataupun uh, misi ataupun meneruskan misi pencarian terhadap uh, pesawat yang telah hilang ini selama 3 tahun dan kita tak boleh berputus asa untuk meneruskan misi ini kerana bagi keluarga mangsa-mangsa MH370 ini mereka memerlukan satu closure dalam chapter ini dan selagi pesawat itu tidak dijumpai tak ada closure untuk family seperti apa yang dikatakan oleh keluarga mangsa mereka bukan sahaja nak satu closure untuk tragedi MH370 ini. Tetapi lebih penting ialah misteri ini mesti dijawab untuk masa depan aviation industry. Bagaimana sebuah pesawat yang begitu canggih, begitu moden boleh hilang daripada dunia semacam itu. Tiga tahun tak boleh jumpa. Jadi kita harap dan kita minta supaya kerajaan Malaysia walaupun memakan kos yang banyak, memakan usaha yang banyak, melibatkan negara-negara lain, tetapi usaha untuk mencari MH370 ini mesti diteruskan walau apapun rintangannya. Yang ketiga, Datuk Yang Pertua. Hari ini juga merupakan ulang tahun yang ke-9, Tsunami Politik Malaysia. Kerana 9 tahun yang lepas, pada PIU 12, 2008, 8 Mac, rakyat Malaysia telah mengubah landscape politik Malaysia. Kerana pada 8 Mac 2008, Tsunami Politik telah melanda negara Malaysia. Memang politik, landscape politik negara kita telah berubah sejak 9 tahun yang lalu. Malah Dewan Rakyat turut berubah. Beberapa tahun ini kita melihat bahawa ada pengubahsuaian terhadap Dewan Rakyat uh, kepada bangunan Dewan Rakyat ini dan juga Dewan ini, yang mulia ini. Dan kita nampak pada hari ini Dewan Rakyat telah berwajah baru. Tetapi bagi saya, aduan saya bukan seperti kena batangan. Kena batangan komplain kata kerusi tak selesa. Bagi saya kerusi ini amat selesa. Tetapi apa yang lebih penting ialah sistem dan juga pemekasaan institusi Dewan Rakyat ini. Kita beberapa tahun ini perjuangan Tan Sri yang dipertua untuk mereformasikan parlimen. Saya mendukung perjuangan Tan Sri melalui jawatan kuasa Dewan. Saya selaku ahli jawatan kuasa Dewan. Saya menyokong penuh agenda reformasi yang telah dibawa oleh Tan Sri Speaker. Memang ada beberapa perkara, beberapa agenda pembaharuan yang telah kita laksanakan seperti MQT, Minister's Questions Time dan juga kamar khas yang telah uh, berop, uh, telah apa ni, bersidang sejak tahun lepas. Memang kita memberikan sokongannya begitu baik, begitu penuh kepada kamar khas umpamanya malah setiap hari apabila ada kamar khas dua ucapan kamar khas itu sentiasa yang memberikan ucapan di kamar khas itu adalah ahli-ahli parlimen daripada pihak sebelah sini khususnya daripada pakatan harapan dan daripada DAP yang kita setiap setiap hari ada wakil di uh, uh, ucapan di kamar khas MQT dan kamar khas telah dilaksanakan tetapi ada dua agenda penting lagi yang belum walaupun kita telah perjuangkan kita telah cadangkan kepada kerajaan tetapi kerajaan tidak ada niat lagi untuk melaksanakannya. Yang pertamanya ialah Suruhanjaya Perkhidmatan Parlimen. Ini akan mengembalikan martabat dan juga independens kepada Parlimen. Kita mahu supaya segala pelaksanaan, segala pentadbiran, segala urusan kewangan dan perjalanan dalam Parlimen ini ditentukan oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Parlimen dan diketuai oleh Speaker Dewan Rakyat. Ini satu agenda yang penting. Kerana kita lihat pada hari ini, Institusi speaker seolah-olah tidak dihormati Jawatan kuasa-jawatan kuasa dalam Dewan Tidak dihormati Pengubah suaian Dewan Rakyat ini Bagaimana Dewan Rakyat ini diubah suai Tidak ada consultation dengan speaker Tidak ada consultation dengan jawatan kuasa Dewan Jawatan kuasa Dewan hanya diberi taklimat Malah Kerusi yang dipilih itu seperti kita batangan Tak selesa Sebab kita tak boleh bagi feedback Sebab ini semua dibuat keputusan oleh Kementerian Kerja Raya Segala keputusan telah dibuat oleh Kementerian Kerja Raya Kita hanya diberi talimat selepas projek ini selesai Saya hanya diberi talimat dua minggu lepas Kita lihat kerusi semua sudah ada Sudah ditempah, sudah dibeli Bagaimana bilik media dan bilik apa ni talimat Bilik uh, kamar khas semua telah disediakan Dan tak ada input langsung daripada pihak uh, Parlimen dan Jawatan Kuasa Dewan Dan baru-baru ini saya uh, semalam, sejak semalam saya mendapat banyak feedback daripada rakan saya Bahawa mengapa ada double standard kepada ahli parlimen Mengapa bilik untuk sidang media untuk ahli parlimen Di sebelah bawah, di tingkat bawah Bersama dengan bilik wartawan Padahal untuk menteri-menteri kabinet dan timbalan menteri Ada bilik sidang media yang selesa di sebelah sini Di sebelah kamar dewan saja. Ada empat kerusi di sana Untuk menteri ada kerusi untuk ahli parlimen kena berdiri saya bukan komplain pasal berdiri atau tidak berdiri, ada kerusi atau tidak kerusi. Tetapi permasalahannya ialah doktrin pengasingan kuasa itu tidak dipraktikan. Eksekutif bukannya lebih tinggi daripada ahli dewan rakyat. Di sini bangunan parlimen ialah legislatif, cabang legislatif. Matabat kita ialah ahli-ahli parlimen semuanya sama rata. Tak kira dia perdana menteri ke, menteri ke, ahli parlimen pembangkang ke, semua matabat dan hak kita adalah sama rata. Dan saya minta supaya bilik sidang media yang sebelah di sana yang diumumkan oleh Menteri Kerja Raya semalam yang hanya boleh dipakai oleh Menteri kena dibuka kepada setiap ahli parlimen. Setiap ahli parlimen mesti ada hak untuk menggunakan segala kemudahan dalam Dewan Rakyat ini. Tak ada satu kemudahan yang boleh eksklusif kepada Menteri saja. Ini sesuatu yang saya am rasa amat-amat penting untuk mempertahankan martabat dewan rakyat ini dan untuk aluman rakan-rakan memang jawatan kuasa dewan fungsi jawatan kuasa dewan ialah memutuskan kemudahan dan keistimewaan ahli-ahli dewan rakyat dan isu bilik sidang media itu saya boleh confirm bahawa saya selaku ahli jawatankuasa dewan kita tak pernah buat apa-apa keputusan kita tak pernah bincang pun bagaimana bilik sidang media itu boleh digunakan dan ini adalah praktis selama ini bahawa mana-mana ruang ataupun kemudahan dalam Dewan Rakyat ini mestilah diguna pakai oleh semua ahli parlimen tak mengira apa kedudukan mereka sama ada mereka anggota pendakbiran ataupun ahli parlimen membangkang maupun ahli parlimen bebas kita menghormati hak setiap ahli parlimen di dalam Dewan Yang Mulia ini yang keempat Datuk dan Ketua, Salah satu lagi agenda yang sangat penting dalam reformasi parlimen ini ialah pembentukan sistem jawatan kuasa. Ini merupakan satu cadangan yang cukup penting yang telah kita bawa melalui Tansi Speaker dalam jawatan kuasa Dewan kepada pihak uh, kerajaan. Tetapi pihak eksekutif tidak membuat keputusan untuk melaksanakan cadangan ini. Dan sehingga hari ini, walaupun sudah setahun kita buat cadangan ini, tak dilaksanakan lagi sistem jawatan kuasa. Parliamentary Select Committees. Kita telah mencadangkan beberapa jawatan kuasa penting untuk memantau setiap kementerian. Umpamanya jawatan kuasa ekonomi, jawatan kuasa pengangkutan awam darat, jawatan kuasa keselamatan dan beberapa jawatan kuasa lain untuk kita memantau perjalanan pentadbiran dan juga urusan-urusan yang melibatkan setiap kementerian. Sistem jawatan kuasa ini sangat penting untuk memantau setiap kementerian, khususnya bajet kementerian, khususnya apa-apa skandal dalam kementerian, apa-apa apa, -apa, apa ni, keterisan dan juga penyelewengan dalam kementerian. Dan titah ucapan tuanku begitu jelas bahawa penyelewengan, rasuah begitu berleluasa di dalam, ke, di dalam kerajaan, khususnya di kementerian-kementerian Dan kita lihat dalam beberapa bulan ini banyak kes-kes MAC, uh, MACC telah dibawa terhadap pegawai-pegawai kementerian termasuklah KSU-KSU Dan selagi sistem komiti ini tidak dilaksanakan Dalam Dewan Rakyat ini kita tak ada satu mekanisme yang berkesan untuk ahli-ahli parlimen memantau perjalanan dalam setiap kementerian itu dan saya harap sistem jawatan kuasa ini mesti kita laksanakan dalam kadar yang segera. Yang kedua, Datuk Ketua berkenaan dengan SPR. Dalam beberapa tahun ini memang kita rasa rakyat Malaysia secara amnya keboleh uh, kepercayaan mereka terhadap kerajaan amatlah rendah. Kewibawaan, integriti dan juga kebolehpercayaan kerajaan adalah amat rendah. Seolah-olah rakyat sekarang ini tak percaya kepada kerajaan tak percaya kepada parti politik, tak percaya kepada parti pemerintah. Apa yang dikatakan oleh Perdana Menteri, apa yang dikatakan oleh Menteri dan sebagainya, mereka seolah-olah tak percaya. Dan salah satu sebabnya ialah kerana integriti sistem pilihan raya kita telah tercadang sejak beberapa penggal yang lepas. Dan dalam penggal yang lepas, kita ada buat satu select committee. Kita ada buat jawatan kuasa terpilih untuk menambah baik sistem pilihan raya. Banyak cadangan kita telah laksan, kita telah cadangkan. Saya juga anggota PSC tersebut. Banyak cadangan 22 cadangan. 22 show kita telah cadangkan kepada kerajaan. Tetapi daripada 22 show itu berapa hanya berapa sahaja yang dilaksanakan? Kebanyakan show yang penting tidak diambil berat oleh pihak kerajaan dan tidak diambil tindakan oleh SPR. Umpamanya, automatic registration pendaftaran otomatik. Kita mensyorkan supaya pendaftaran otomatik ini mesti dikaji dan dilaksanakan dalam keadaan segera. Pada hari ini ada 4 juta lebih pengundi yang layak yang sudah berumur 21 tahun tidak lagi mendaftar. Seolah-olah Barisan Nasional, Kerajaan Barisan Nasional tak mahu pemilih-pemilih pengundi-pengundi muda ini untuk membuat membuat undi dalam PAU yang ke-14. Mengapa tidak ada satu usaha untuk memastikan 4 juta pengundi muda ini mendaftar sebagai pengundi Dan salah satu cara yang paling mudah ialah melaksanakan pendaftaran otomatik Mengikut kepada di mana mereka bermastautin Itu salah satu uh, perkara, salah satu cadangan yang boleh kita laksanakan Yang keduanya, Datuk Dr. Petua Pengundi-pengundi hantu, isu pengundi-pengundi hantu Yang menyerubungi PIU 13 masih berluasa Di kawasan parlimen saya baru-baru ini dalam suku yang lepas saya mendapati ada pihak-pihak cuba membawa seribu pengundi hantu ke dalam kawasan saya Saya cek satu persatu Ada di antara itu rumah kosong Ada di antara itu rumah usang Ada rumah seorang timbalan menteri digunakan untuk membawa beberapa pengundi hantu Ada rumah di mana ada kedai pejabat Di mana dimiliki oleh bekas esko daripada MCA digunakan sebagai alamat untuk membindakan pengundi-pengundi hantu ini Kita nak komplain kepada SPR kita buat bantahan kepada SPR. Setiap bantahan memakan RM10. Satu ribu bantahan telah belanjakan sepuluh ribu ringgit. Bayangkan perkara macam ini berlaku. Kita buat bantahan, kita buat show kepada SPR. Tak ada apa-apa tindakan. Walaupun bantahan itu diterima. Walaupun nama-nama itu boleh dikeluarkan. Tetapi itu bukan satu cara untuk menyelesaikan isu pengundi hantu itu secara komprehensif. Dan selagi daftar pemilih itu tidak dibersihkan mengikut pengundi-pengundi yang sah di mana mereka bermastautin, selagi itulah SPA, kewibawaan SPA itu akan te tetap tidak Seremban. dipercayai oleh rakyat Seremban. Malaysia boleh jelas ya. sikit, sikit. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Seremban uh, Setuju uh, Seremban bahawa satu keraguan yang besar juga adalah uh, pada proses pengundian kamera smartphone boleh dibawa masuk dan ada kemungkinan gambar uh, diambil atas siapa mereka undi dan mungkin mungkin ada salah guna ataupun rasuah berlaku pada keadaan, pada ketika itu dimasih itu satu kebimbangan yang saya rasa uh, memang uh, perlu diambil kira kerana pada ketika ini uh, handphone setiap orang ada handphone yang boleh mengambil gambar dan gambar-gambar itu kalau digunakan uh, untuk mengambil uh, apa ni uh, tersebut ia mungkin boleh menjadi satu komoditi untuk dijual untuk mendapat uh, wang daripada calon-calon yang bertanding ini salah satu perkara yang saya rasa SPR perlu betul-betul mengkaji bagaimana kita mengatasi masalah ini sama ada larangan untuk pengundi-pengundi membawa masuk uh, handphone mereka tetapi itu juga ada ada isu logistik dan sebagainya yang perlu kita kaji bersama-sama dan perlu ada satu langkah-langkah uh, satu langkah untuk memastikan bahawa ia, ia tidak terjadi dalam PRU yang ke-14. Yang terakhir dalam uh, topik SPR ini, Dato' Ketua, berkenaan dengan persepadanan semula. Pada hari ini pameran kedua telah uh, dipamerkan di seluruh negara untuk semua negeri tidak termasuk negeri Selangor. Kita mempertikaikan mengapa SPR bertindak untuk membuat persembah, uh, persembah, uh, pameran ini yang kedua walaupun ada kes di negeri Selangor di mana kerajaan negeri Selangor telah menyaman SPR untuk mempersoalkan sama ada uh, proses persepadanan semula yang dijalankan oleh SPR ini berlandaskan perlembagaan. Kes itu masih berjalan. Tetapi SPR seolah-olah tidak menghormati mahkamah. Mereka tetap mengadakan pameran yang kedua ini, walaupun kes di negeri Selangor masih berjalan. Dan Selangor ini merupakan sebahagian daripada uh, ta, uh, apa ini, Semenanjung Malaysia. Sepatutnya Semenanjung Malaysia ini merupakan satu unit di mana segala proses persebaranan itu perlu dijalankan secara serentak dan sebagai satu unit. Tetapi Selangor bagaimana boleh dikecualikan? Dalam proses persempadanan semula ini Dan negeri-negeri lain itu berjalan Seperti biasa Ini sesuatu yang saya rasa Tidak menghormati proses dalam mahkamah Terima kasih Datuk Seri uh, <coughs> Doktor yang ada petua Yang membuat sermban uh, Saya ingin menarik perhatian yang membuat Seremban Tentang isu uh, Persempadanan semula ini Ketua pembangkang yang lalu Datuk Sian Ibrahim Telah pun pernah memberikan amaran Bahawa Kita daripada barisan pembangkang Tidak akan membenarkan isu persempadanan ini dibahaskan di parlimen jika ia tidak berasaskan dengan prinsip yang telus dan adil. Saya ingin menarik perhatian yang membuat serban. Adakah yang membuat serban sedar bahawa dalam pantahan yang pernah kita lakukan pada tahun lalu ketika pameran mengenai persepadanan 10 ini dilakukan perkara yang penting yang kita bangkitkan ialah soal bagaimana Suranjaya Pilihan Raya dimestikan atau diwajibkan meminta nasihat daripada dua pegawai kerajaan persekutuan yang mempunyai pengetahuan mengenai topografi dan taburan penduduk di mana pegawai-pegawai itu hendaklah dipilih oleh -hendak Tuan Agong. Barulah persepadan itu boleh dikatakan dilakukan dengan asasnya berkesan. Tapi sekarang tidak ada pelantikan. Kemudian ditambahkan pula dengan pameran yang kedua. Dalam pameran kedua ni Datuk betul. Bukit Katil pun dah hilang dah. Tinggal Parlimen Hang Tua Jaya. Jadi kalau saya menang, saya so jadi Parlimen Hang Tua. Ya, lah. Tapi sampai begitu sekali mereka lakukan buldos tanpa mengambil kira prinsip ketelusan dan keadilan. Terima kasih. Terima kasih Bukit Katil. Parlimen Bukit Katil mungkin namanya hilang tetapi ahli Parlimen Bukit Katil tak hilang. Lah. Saya yakin. Uh, Hang Tuah Jaya itu saya tak tahulah. Uh, yang saya tahu tu ada Hang Tuah Mau kat Melaka. Mengapa diberikan nama Hang Tuah Jaya? Jadi ini persoalan-persoalan dan saya masukkan uh, ucapan uh, Bukit Katil ke dalam ucapan saya untuk dijawab oleh pihak uh, kementerian. Uh, Datuk Betul saya nak masuk kepada bab yang ketiga topik yang ketiga pelancongan. baru-baru uh, ini apabila eh uh, isu uh, pembunuhan Kim Jong-nam ini, baru rakyat Malaysia tahu bahawa selama ini sebenarnya rakyat Korea Utara boleh masuk ke Malaysia tanpa visa. Mereka boleh masuk keluar masuk ni tanpa visa, tak ada sekatan langsung. Hanya pasport saja mereka boleh masuk. Padahal selama ini kita memperjuangkan dalam dewan yang mulia ini pasaran-pasaran yang besar untuk pelancongan seperti pasaran negara China, pasaran negara India, Perlu ada visa Kita memperjuangkan Kita kena buat banyak proses Baru Kementerian Dalam Negeri memberikan visa free Kepada negara-negara yang kita Amat uh, apa boleh kata Amat uh, mempunyai hubungan yang baik Amat baik dengan kita Negara China dengan negara India Perlu ada visa lagi Sekarang bagi visa free hanya untuk 15 hari Tetapi sebuah negara Yang tidak menghormati undang-undang antarabangsa Satu road state Korea Utara Diberikan visa free jadi saya tak faham bagaimana dasar visa ini uh, dilaksanakan oleh pihak kerajaan khususnya Kementerian Luar Negeri. Tetapi apapun dalam soal ini, saya nak mengatakan bahawa dalam isu pelancongan uh, kita uh, memang tahu bahawa faktor visa ini merupakan satu faktor yang penting. Dan baru-baru uh, uh, ini kita telah uh, melawat uh, membuat kunjungan hormat kepada duta besar negara China. Dan salah satu perkara yang beliau bagi pandangan dan bagi feedback kepada kita ialah dalam industri pelancongan. Beliau mengatakan bahawa negara China boleh menyumbang lebih kepada industri pelancongan negara kita. Beliau kata bahawa ada satu pasaran baru yang belum diterokai oleh kerajaan Malaysia, khususnya oleh Kementerian Pelancongan. Ia di wilayah utara di China, sebuah wilayah yang bernama Heilongjiang. Heilongjiang ini mempunyai hampir 40 juta penduduk dan wilayah ini amat kaya. Setiap tahun ada berjuta-juta warga emas di wilayah ini kerana terlalu sejuk di tempat mereka, mereka perlu berlancong di ke arah selatan negara China. Untuk uh, mengelak daripada musim sejuk. Dan mereka ini mempunyai uh, pendapatan yang amat tinggi. Mempunyai uh, apa ini, kuasa uh, pembelian yang amat tinggi. Dan mereka sekarang ini banyak pergi ke Hainan Island. Pulau Hainan di negara China. Tetapi Pulau Hainan ini merupakan satu tempat pelancongan yang amat uh, kosnya amat tinggi sekarang. Kos penginapannya amat tinggi. Dan Duta Besar China mengatakan bahawa penduduk-penduduk di Heilongjiang ini pelancong-pelancong jangka panjang ini. Mereka mungkin datang 2-3 bulan. Mereka bersedia datang ke Malaysia tetapi mereka memerlukan satu kemudahan iaitu memerlukan kemudahan visa untuk lebih 3 bulan ataupun sekurang-kurangnya 3 bulan supaya mereka boleh duduk menginap di sini 3 bulan mereka melancung dan mereka suka Malaysia kerana kebudayaan dan juga mungkin dengan masyarakat Cina tempatan mereka boleh bergaul boleh ada bahasa yang sama dan sebagainya dan ini merupakan satu pasaran baru yang kita boleh terokai dan saya harap pihak Kementerian Pelancongan bersama-sama dengan pihak Kementerian Dalam Negeri mengkaji perkara ini dan bagaimana kita menarik pelancong-pelancong jangka panjang ini daripada Helongjiang khususnya dan juga amnya dari negara Cina dan juga negara-negara lain. Kerana kita lihat negara jiran kita di Phuket, di Krabi Pasaran pelancongan mereka bukan hanya pelancong-pelancong jangka pendek. Mereka juga ada banyak pelancong dari Eropah yang mereka, uh, duduk di sana berbulan-bulan semasa musim sejuk. Dan ini memberikan impak yang begitu besar kepada sektor pelancongan di negara Thailand. Dan saya harap pihak Kementerian Pelancongan uh, Malaysia juga uh, mengambil iktibar ini dan juga mengkaji bagaimana kita boleh menarik pelancong-pelancong jangka panjang ini supaya mereka boleh melancong di Malaysia berbulan-bulan. Bayangkan kalau berbulan-bulan jumlah perbelanjaan mereka ini sudah tentunya menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara dan pelancongan ini seperti titah tuanku memberikan satu sumbangan yang besar kepada ekonomi negara dan kita terasa terkilan kerana walaupun banyak apa ni perbelanjaan untuk banyak kementerian telah dipotong tetapi sepatutnya pelancongan ini kita tak boleh potong perbelanjaan dia khususnya untuk bajet pengiklanan bajet promosi dan sebagainya dan bajet untuk memperkenalkan produk-produk pelancongan tidak sepatutnya dipotong. Dan satu projek yang apa ni yang kita telah cadangkan kepada pihak kementerian khususnya daripada kerajaan negeri Pulau Pinang untuk membuat projek kebekah di Bukit Bendera, saya harap projek ini tidak dibatalkan dan diberikan Prioriti oleh pihak Kementerian Pelancongan dan juga pihak kerajaan pusat supaya memberikan bajet meluluskan bajet untuk pembinaan projek kebekal di Bukit Bendera ini kerana produk uh, Bukit Bendera ini telah menjadi satu produk pelancongan yang begitu penting dan menarik ramai pelancong uh, ke negeri Pulau Pinang khususnya Datuk Petua perkara yang keempat, perumahan baru-baru ini Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah membuat satu keputusan bahawa Menteri Perumahan tidak ada kuasa untuk memberikan Datuk Yang Ditua, saya nak memaklumkan perkara ini adalah subjudis dan tak boleh dibincang dalam parlimen Yang Berhormat. Karena kes, kes ni masih dalam nanti dulu. Karena kes ni masih lagi dalam peringkat rayuan di Mahkamah Rayuan yang telah pun kita failkan pada hari Jumaat faham, 3 faham. Mac oleh Jabatan Perumahan Negara. Faham, saya minta saya faham. maaf dengan Yang Berhormat. Faham, saya tahu. Ya. Tenggara tu standby dia dia, dia lebih maklum perkara ni Muhammad. Jadi saya kalau tahu. dalam mahkamah tentu sekali tak boleh dibahas. Saya cuma nak tanya, Datuk Pertua, saya bukan merujuk kepada kes itu. Yeah. Saya nak tanya apa kriteria untuk menteri bagi tempoh lanjutan. Dan saya nak tahu semasa Kota Belut menjadi menteri perumahan, berapakah projek yang telah dia bagi? Telah bagi kepada tempoh lanjutan ini. Kerana ini mungkin satu tip of the iceberg. Pemaju itu adalah satu pemaju yang cukup buruk. Behavior. Saya nak declare interest saya dulu. Kakak saya juga ada beli satu projek dekat Ceras. Empat tahun dah diberikan tempoh lanjutan Tak siap lagi Walaupun tak siap lagi, struktur bangunan belum siap Dia dah minta deposit air, deposit elektrik BHL ni, syarikat BHL BHL Construction dan BHL Gemilang ini satu uh, syarikat yang sama ya, Muhammad. walaupun ini, ini ini ada kaitan dengan pihak syarikat dan saya dah sebut it's sub judice so datuk Abdul, saya Soalan mohon pertimbangan saya... terima kasih banyak with due respect saya amat respect kepada tenggara terutamanya hari ini hari wanita tetapi with due respect sub judice sub judice itu adalah arahan yeah. daripada speaker bukan yang timbalan saya lagi. saya Muhammad. ya yeah. uh... mohmat uh, datuk speaker sila pertimbangkan terima kasih Ya, saya cuma dah, saya nak tanya. Saya tak... tak. Ya, Mbak Menteri, saya dah buat, saya dah tegur uh, bahawa perkara itu, saya dah katakan tadi bahawa perkara ini dalam pertimbangan lebih, kementerian lebih maklum tentu sekali apabila tak dimaklumkan apa? apabila dimaklumkan bahawa perkara ini sedang dalam peringkat apel dan tentu sekali dia fall into data, satu disnya, larangan. Ya, saya faham. Jadi, saya minta Yang Mahmud beralih kepada tajuk yang saya, lain. Saya faham. Saya, tajuk ini saya cuma minta ya. sel, uh, selama kota berut menjadi Menteri Perumahan berapakah projek yang telah diberikan tempoh lanjutan dan okay. apakah kriteria untuk setiap projek diberikan tempoh that's lanjutan fair. Okay. itu dasar setakat, setakat itu ya uh, itu saya nak tanya yeah. itu perlu dijawab oleh menteri perumahan yang sekarang ini mungkin Tenggara pun boleh jawab uh, janganlah uh, jangan pertahankan kota Belutu Datuk ini, tu. Ini Datuk uh, Datuk tu, ini lagi satu sangkaan jahat. Ah sangka jahat tu. Jangan jangan. Jangan jangan gunakan ayat jangan mempertahankan Kota Belut. Sangkaan jahat tu. Terima kasih. Ya, itu. Tenggara kena mempertahankan kebenaran. Tak hari ni hari kebenaran wanita, Enib kena Enib tu, dipertahankan please. oleh Tenggara ha, teruskan. Jangan apa? ada sangkaan jahat. Terima kasih. Yang kedua ni, uh, yang seterusnya Datuk Enib tu. Ini bukan sangkaan uh, ini berkenaan dengan Arau. Ini berkenaan dengan cara pembayaran Brim. Saya lihat ada banyak aduan dalam media khususnya di negeri Perlis dan negeri, negeri Perak dua negeri saja dibenarkan ada pembayaran BRIM secara manual semua tempat mereka direct back in kepada akaun penerima-penerima BRIM masing-masing mengapa Perlis mengapa negeri Perak saya tengok Ipoh Timur ada batu gajah beratur berjam-jam orang tua sampai nak tunggu BRIM tu pensan bagaimana kerajaan boleh membenarkan ini berlaku Ya, ini yang, dasar kerajaan. Yang ini tanya kementerian bukan Arau. Nanti saya dia bangun kata, ya, Muhammad. Saya ya. bukan tanya dia. Ya. Saya kata pasal dia. Saya risau nanti saya dia bangun. Saya tahu ini negeri Pelisu Araw <laughs> Arau yang mengarahkan, Arau yang mengarahkan supaya diberikan secara manual. Dan dasar ini, keputusan memberikan secara manual ini sepatutnya dibuat oleh kementerian kewangan. Dan memang ini merupakan praktis berapa -ber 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 tahun ini. Mengapa setuju apabila lah ada, ada wakil perhimpunan agung AMNO membangkitkan isu ini dalam perhimpunan agung AMNO tahun lepas uh, kenal lah bagi menteri kenalah lah bagi pemimpin AMNO ketua bagian AMNO untuk memberikan brim hmm. supaya ada malish politik nak nak bagi jalan yang memang saya tak Berita bagi tak jalan setuju brim. saya tak bagi jalan duduk arau duduk uh, Selamat tak bagi jalan yang memang saya tak bagi jalan Okey, peraturan masyarat. Saya minta, saya minta Kementerian Kewangan masyarat. supaya membatalkan pembayaran secara manual semua penerima-penerima BIM -penerima sepatutnya peraturan menerima. peraturan Masyarakat, kena respect peraturan Masyarakat okay. mesyuarat Duduk, duduk. Very good. Duduk, duduk. Peraturan mesyuarat mana yang sangkaan mahu beri? buruk? Saya tak sempat tengok sangkaan buruk. 36. Sangkaan jahat. Dia menuduh dia kata arahan arau. Ini adalah keputusan kerajaan. Dan saya nak bagi tahu yang berhormat, bahawa pemberian secara manual yang dibuat sekarang adalah yang terbaik. Sebab apa? Semua penerima beri boleh menerimanya dalam masa 45 minit. Terbaik sampai jam. pengsan. Ha? 45 minit atau 1 jam. Kita ada 4 bank, nasi, bank simpanan nasional di Perlis untuk 52,000 orang untuk Yang Muhammad. Jadi yang Muhammad berdasarkan media sosial yang media sosial bukan semua orang yang terima BRIM Yang keduanya sebagian media sosial. Dia bukannya ya, bukan standing orders. Dia nak Saya nak, nak, nak beritahu, suja, Pemberian bukannya standing order. Perlis adalah yang terbaik. Tetapi yang Muhammad telah menuduh kata arah yang buat keputusan ialah sangkaan jahat. Ini daripada seorang ini penjahat. Ini bukan sangkaan jahat. Ini ya. seolah-olah tidak mengikut dasar kerajaan. kerajaan Sebab dasar kerajaan pembayaran sekarang sebarang pembayaran melalui elektronik, yang termasuk memat, gaji ahli parlimen kerajaan dibayar kerajaan elektronik. Telah Semua pembayaran membuat. oleh kerajaan terpaksa dipantau digunakan secara elektronik. Bahawa pemberian yang pertama dibuat melalui manual dan yang kedua yang ketiga telah diputuskan berdasarkan kepada permintaan. Tapi kebanyakannya yang kedua yang ketiga adalah melalui akaun Bukannya yang soal permintaan ini, tak permintaan. Ini ini dasar. Yang Ini Muhammad, dasar kerajaan kalau, pembayaran hmm, secara elektronik. Berdapat, berdapat eh, yang Muhammad eh, ya, ya. telah menuduh saya, saya tak saya tak pasti siapa yang bagi maklumat pada yang Muhammad. Tapi saya nak bagi tahu, tapi Araw sendiri, Araw sendiri akan buat pada hari 1 hari Sabtu, Ahad, Isnin. Yang Muhammad boleh ya. tengok di antara pemberian brim terbaik dalam dunia akan dibuat di ya, Araw teruskanlah Muhammad ya. Yang Teruskan. Muhammad akan terkejut melihat ya, ambil bahawa, masa saya 2 minit. Ha? Hmm. Bagi 2 minit. Kan, ya. Dah sebab dia dia, dia menuduh ya. saya saya. Okay, Okeylah perbuatan baik tarik boleh. Lah. Yang Muhammad tariklah, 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 tarik. tarik, tarik. tarik, tarik? Tak ada tarik-tarik. Mana tarik-tarik? Tu saya kamu. Saya minta supaya Kementerian Kewangan no, supaya membatalkan saya. Barang sebarang pembayaran dengar, saya dengar, dari, Muhammad. Sebentar, Muhammad. saya dengar Sebentar ya, Mat. Saya dengar tadi seolah-olah arahan itu datang daripada Arau, tapi sebenarnya dia bertanya kepada kewangan. Tapi walaupun bagaimanapun yang Ini menteri dah, dah, dah bagi penjelasan bahawa tidak ada uh, dipersalahkan kepada Arau tentang mekanisme dan dasar pemberian yang dibuat itu. Jadi jelas saya Mahat Tapi kita... Arau dia nak jadi hero Tak perlu lah Dia kata dia boleh kontrol pelis Dia tak perlu ya, pun uh, Menteri okay, Besar Dia tak uh, perlu dekat pelis 24 itu. saat lagi Muhammad habiskanlah Habiskan lah ya 24 Itu saat ya. Itu bukan Bukan sangka jahat Sebenarnya saya ya, melambung saya kepada Arau Menunjukkan betapa Sebenarnya, pengaruhnya Arau di negeri polis Kalau itu. berlaku kelangkabut Yang untung pembangkang Kesangka, kesangka kita memangang. nak tengok kesejahteraan rakyat, Ni. keselamatan rakyat dipertahankan, Ni, bukannya soal Ni. politik. Hmm. Dalam masa penis, habis ya, Muhammad. Saya nak saya beritahu, masa saya dah, 2 minit. dah. Saya habis dah. Saya ada dah, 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 dah. lagi. habis dah. Saya ucapan. dah. Saya Ini arah kacau. Saya minta dua minit lagi dah. tanya, habis dah. Saya habis dah. Saya habis dah. Saya habis dah. Saya habis dah. dah. habis dah. habis dah. Saya habis dah. Saya habis dah. Saya habis Saya habis tarik. Eh, duduklah. Tak ada. You duduk. You kini duduk saya. punya floor. Arau, jangan kacau lah. Arau. Tuduh saya. Duduklah. Tak boleh you duduk. You duduk dulu. Dia tuduh saya. Ini bukan floor menteri. Tak ada. Arau, tak payah layan seremban ni. Kota Melaka pun tak suka dia. Ini bukan floor, Arau. Tak payah layan seremban. Kota Melaka pun tak suka. Arau, duduk. Tengok, duduk. Tengok. Ini Datuk Speaker. Kalau DAP betul adil, Kenapa biarkan aku Arau, jangan layan seremban dia Kota mula layan seremban dia Kota Melaka pun tak, tak, tak suka dia Lenggong batu api Lenggong batu api Kota Melaka pun tak suka Tak payah jaga kesejahteraan rakyat Duduk Arau Kenapa Ya Mat Hmm Ya Mat, cukup lah Ya Mat Dah Seremban dah habis masa Ya Mat Ya Ya satu minit tambahan ya, ya, cukup Terima kasih Terima kasih, ya. kasih Tuan-Tuan Yang akhir sekali Satu poin akhir sekali Berkenaan dengan harga siling harga, uh, Untuk harga minyak Saya harap Ada satu uh, sesi dialog Bersama-sama dengan Ahli Parlimen Saya minta kementerian yang berkenan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Supaya mengadakan Satu sesi dialog Bersama ahli-ahli Parlimen Untuk membincangkan Soal dan mekanisme Harga siling Untuk uh, Harga minyak uh, Untuk rakyat Malaysia Kerana ada Dialog dengan Persatuan Pengusaha Stesen Minyak Tetapi saya rasa Tidak boleh mendengar sahaja Daripada perspektif perspektif minyak tetapi juga kena mendengar dari perspektif rakyat dan wakil rakyatlah sepatutnya berdialog dengan pihak kementerian untuk memastikan apakah mekanisme yang sepatutnya digunakan untuk uh, melaksanakan harga siling ini uh, pada bulan yang akan datang. Terima, sekian terima kasih. Terima kasih Muhammad. Ya ada tren baru seremban dengan arau selalu. Uh, bertegang urat leher. <laughs> ya Muhammad Lenggong. Sebab DAP uh, kata nak bela rakyat, ahli DAP pun dia tak jaga. Kota Melaka... Ah, yang tu tak payah jawab, tak payah jawab. <laughs> yang ya. Banyak ahli parlimen UMNO pun tak boleh yang jaga yang juga. Go. Sama juga. Oh. oh. Tanya oh, tu Dr. Mahathir ya. lah. Ha? Kota Melaka seorang yang cukup baik. Dr. Baik. Mahathir pun hmm. tak boleh Menteri jaga. Eh, Menteri apa pun tak jawatan. Tak boleh jaga. Yang betul. Yang malanggung ya? Pertelingkahan tadi tak jangan dimasuk. Dah selesai, ya. Sebagai waktu saya. <laughs> tak, waktu belum start ya Muhammad Apapun masih Apa pun yang nyata atau ya. bentua tak payah layan di IP. Sebab tengok contoh Kota Melaka pun eh, lagi awal. Jalan, nah, masa Tuan -tuan. jalan masa jalan. Okey, masa boleh jalan sekarang ya. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>